Maka apabila dia menyampaikan ramai orang mengatakan sama seperti ibu yang wafat tadi. Macam tu kadang-kadang mengaji tapi tak ada. Tak jadi juga. Bacaan ni Masya Allah Tabarakallah. Tiap-tiap bulan Rajab kita buat khatam Sahih Bukhari selama 20 hari. Allah. Itu khatam Sahih Bukhari pun tak khatam begitu kan. Bertahun nak khatam macam mana? Itu khatam Sahih Bukhari, baca sampai lalu, akhirnya tak beramal dengan apa yang terkandung di dalam. Ini ramai orang buat khatam, dia buat khatam baca orang khatam pun ada baca, tapi dia tak beramal dengan apa yang dia belajar. Sepatutnya kali ini kalau kita nak buat tadarus Al-Quran, tetap bacakan Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kul katakan Allah, barulah faham. Ini kalau baca aja akhirnya tak jadi apa, tak ada kesan. Kalau baca sesuatu kita tak faham. Kalau jatuh baca suka Cina, suka Tamil, tak apa, tak faham. Baca saja boleh. Dia kata orang mampu saja, kata ulama yang bercakap dia sendiri tak faham apa dia cakap. At-tahiyatu mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Cuba terjemah. Terjemah tak tahu Ustaz. Dia kata orang mampu saja yang bercakap, tapi dia tak tahu apa yang diucapkan. Kita tak ada di berupa bukan orang mampu yang bercakap. Maka berkata kepada kadang-kadang mereka gurunya, sebesar mana ukuran adab pada dirimu demikian juga ukuran itu di sisi Allah tanpa dilakukan lagi. Tanpa di sisi tanpa dilakukan lagi, maka begitulah Allah SWT akan bagi kepada dia ilmu. Allah akan bagi banyak ilmu. Kalau hati kita itu tidak mempunyai rasa tawaduk, rasa rendah hati untuk kita mendapatkan ilmu daripada orang yang menyampaikan ilmu kepada kita. Maka kalau datang ulama-ulama tuan-tuan dan puan-puan ambil ilmu itu, duduk dalam keadaan beradab. Salah satu daripada syarat-syarat penuntut ilmu itu sebagai anak-anak kita daripada yang umum tak ada lagi. Patutnya kalau dia ada untuk kita menyampaikan kepada mereka, salah satu adabnya jangan kita berhadapan bersetetang dengan guru kita lutut dengan lutut. Beradabnya akan dapat berkata insya-Allah. Maka dengan itu kita nak berkena belajar tentang adab-adab itu untuk ilmu. Masya-Allah tabarakallah, kita tengok ramai orang. Semalam pun saya rasakan ribuan yang datang mahalul qiyam. Ya Nabi sallallahu ya Nabi sallallahu cuma ikut saja. Orang selawat kita selawat, orang kasidah salatu bisalatil mubin linuqatit ya Rabbi. Buktinya masjid kosong semua, dataran penuh, di Syahra penuh, di mana lagi? Di stadium badminton Ceras penuh, di UC penuh, pergi masjid kosong semua. Mahalul qiyam saja. Lepas tu semua mahalul tilam, tidur. Tak bangun. Tak jadi tuan-tuan kalau macam ni. Kalau kita betul mempunyai perasaan mahabbah pada baginda Nabi SAW, maka kita akan ikut apa yang Nabi semua. Bukan sekadar berselawat, cukup berselawat saja ke? Ya, akhirnya Nabi kata malam tadi kau betul-betul saya aku pagi ni kena kau ini aku kau tidur, kau tak bangun subuh, kau tak pergi berjemaah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Itu katakan nak baca selawat, masya-Allah tabarakallah, artis semua boleh tuan-tuan. Masuk saja bulan Maulid Rasul Rabiul Awal yang tak pakai tudung pun pakai
puji baginda Nabi SAW, tapi nak kena ikut. Fattabi'uni. Kalau benar kau kasih kepada Allah, kata Nabi, ikutlah aku. Allah. Sebab kau Wahabi kata kita benar akan salah, kita minta maaf cakap. Sebab kita tak tahu apa yang kita lakukan. Beria sangat kita. Ya Nabi, Allah SWT, Masya Allah. Bukan saya katakan salah, tapi semua tak lakukan itu yang salahnya. Allah. Kenapa kita hadir itu? Sebab hiburan itu. Sebab hiburan. Itu sebab majlis ilmu. Kadang-kadang orang tak hadir sebab tak ada hiburan. Itu letak tuan ni, ketika kita pakai penyanyi sebuah tak ada tak, insyaAllah. Sebab music, hiburan. Bukan katakan hiburan itu sebagai kadang-kadang hiburan itu dijadikan sebagai uslub dakwah. Kadang-kadang tak kena pada tempat uslub dakwah kita. Haram tuan, kalau alat-alat muzik yang tidak dibisikkan oleh baginda Nabi SAW Mu'azzin, alat-alat alitul mahali, alat-alat yang melalaikan, alatul muharram, alat-alat yang diharamkan oleh baginda Nabi SAW yang dimainkan oleh orang-orang musyrik, yang temannya adalah wanita dan Arab. Ketika itu orang Islam tak baca nas'aluka ya man huwallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Ada petik pianonya, ada gitarnya, dalam radio keluar, dalam TV keluar, Allah semua ada. Allah macam tu kan Islam tasyabbuh. Jadi campurkan antara perkara haram dengan perkara yang lain. Tak boleh tuan. Sumpah pakai suasa, orang kata, orang fatwa, orang kadang-kadang ulama fatwa, suasa itu lelaki boleh pakai. Ada emas sikit tu tak apa, sikit dia emas, yang lain tu suasa boleh pakai. Kalau macam tu bolehlah kita makan daging kambing seperiuk, letak sebilis seketul daging khinzir. Macam tu lah umpamanya. Masak daging kambing seperiuk, letak seketul daging khinzir, boleh makan tak? Macam itulah suasa. Ataupun sutra, yang ada sutra, yang lain berkait. Itu sebab ulama dulu berhati-hati. Tapi ulama sekarang, Masya Allah, terkait dikatakan berbagai jenis ulama, yang menyebabkan umat Islam pada hari ini banyak jauh terpesong kerana tidak memahami tentang hakikat ilmu itu sendiri. Sebab ada tuntut ilmu, datang duduk dalam majlis kepala ulama yang hadir dan sebagainya. InsyaAllah, Masya Allah, Tuhan besok dan dulu Syekh Muhammad Nurdin akan ada di Masjid Khairah zaman saya Allah. Jadi seterusnya telefon saya, Ustaz, nak buat tanya apa tanya korban ke? Ini pengorbanan kita itu, yalah, kita hampir kepada ibadat korban kita lakukan. Jadi ada korban di sini kita tengok. Jadi jangan sekadar masuk bagian korban. Kadang-kadang yang masuk bagian korban masuk bayar, tidak. Tetap suka, tidak. Berjemaah tak benar, masuk bagian korban. Ada duit semua orang yang masuk tentang. Bukan itu nilai korban. Korbankan diri kita itu kenyataan Allah. Korbankan diri kita dulu sebelum kita korbankan binatang itu. Diri kita korbankan, tidur kita korbankan. Tatajafa junubuhum 'anil mabadi yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Orang yang tidur, yang sikit sangat tidurnya untuk bangun, untuk solat malam. Benar Ustaz, aku pukul 2, 3 pagi sampai subuh 2, 3 pagi. Pukul 5 boleh tahajud, kenapa tak buat? 5.30 boleh tahajud, salat sunat tahajud di rakaat lillahi ta'ala belum azan lagi boleh. Disebut dalam kitab Bidayatul Hidayah bahawa oleh jalan Imam Hujjatul Islam
pada waktu sahur. Pukul 5 tu waktu sahur lah. 5:30 waktu sahur. Mendengar seseorang yang melantunkan bacaan Al-Quran pada waktu sahur. Mendengar bunyi ayam berkokok pada waktu sahur. 3. Allah. Waktu sahur bila? 3 pagi, 2 pagi bukan waktu sahur. Maka kalau kita nak mengekalkan salat tahajud, buat pukul 5 pagi, 5:30 pagi, Masya Allah, Allah. Kemudian sama dengan salat witir. Susah ke? Witir ni kita kena pada bulan Ramadan saja. Itu sebab kalau bagi siapa yang tak dapat nak buat witir pada sebelum subuh, lepas isyak kita buat. Kita bulan Ramadan kita buat. Sedangkan Nabi SAW tekankan, seandainya engkau terlupa untuk berwitir pada paginya, pada sebelum subuhnya, kata baginda Nabi SAW, maka dirikanlah ia ketika engkau ingat. Maksudnya mereka qada witir sunat tapi berat, kerana Allah SWT suka yang pendek. Tak larang 3 buat 1. Tapi budaya kita ni faham 3 boleh, tak ada 1.